Didik TV KPM. Eh? Mana pembalik saya ni? Ah. Jang. Okey. Paksi Y F X. Okey. Tu so, Paksi. Hey, Chris. Ah. Hai cikgu. Hai. Macam tengah buat homework je ni. Ah, tak sempat nak buat homework lah cikgu. Sorry cikgu. Ah, tak apa. tengah buat yang graf kuadratik tu yang cikgu minta oh, hari tu. Oh, graf ah, kuadratik. Betul. Chris tahu tak, selain daripada uh, cara manual macam ni, okay. kita juga boleh buat graf kuadratik guna aplikasi. Lukis graf kuadratik guna aplikasi? Betul. Wah, hebatnya. Tunjuk cikgu, tunjuk. ni macam ni. terus semua anda serang menonton slot menengah atas bersama saya Chris MJ hanya di Direct TV KPM dan hari ini saya juga bersama dengan Cikgu Hadi untuk kelas kita hari ini. Hai Cikgu, apa khabar Cikgu? Baik, alhamdulillah. Okay, Chris, sehat, Chris, sihat Chris. Sihat Cikgu. Okey, baiklah murid-murid dan hari ini kita juga dibantu oleh Cikgu Azliana selaku juru bahasa isyarat episod kali ini. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, Cikgu, siapakah murid-murid yes, kita di Google Meet hari ini? Okey, dalam Google Meet kita hari ini, kita ada empat orang murid-murid daripada sekolah saya. Okey. Ah, uh, Kita uh, dia. ada uh, Naim. Hai, Naim. Okey, okay. kemudian kita ada Aisyah. Aisyah. Hai, Aisyah. Dan seterusnya, kita ada Najwa. Hai, Najwa. Uh, dan yang terakhir hari ini, kita ada... Fariza. Okey, hai Fariza. Semua mereka dari sekolah saya iaitu oh. SMK Jeram Selangor. SMK Jeram Selangor. Baiklah murid-murid yang sedang menonton di rumah dan juga di Google Meets. Anda sudah sedia tak untuk kelas hari ini? Jika anda sudah sedia boleh tunjuk thumbs up. Oh, double Wah. thumbs up lagi. Okey, hebatlah korang semua. Baiklah, cikgu, tanpa melingkarkan masa lagi, hmm. apa kata kita teruskan dengan sesi pembelajaran hari ini, cikgu? Silakan. Okey. Sesi pembelajaran kita hari ini. Terima kasih Chris. Baik, hari ini kita akan sama-sama uh, melihat hmm. fungsi dan persamaan kuadratik okay. dengan GeoGebra. GeoGebra. Ya. Yeah. Okey, oh, yang okay. ni yang kita cerita tadi tu. Aplikasi tadi. Aplikasi tadi. Ah uh, okay, dan okay. untuk pengetahuan semua, aplikasi GeoGebra ini yeah. terdapat di dalam buku teks uh, matematik kita. Oh, ya. Yeah. Okey. Ha, jadi melalui aplikasi yang terdapat di dalam buku teks ini kita juga akan um, me, apa mengkaji ya. uh, terutama sekali dalam graf kuadratik. Okey. Jadi apa kata kalau saya tunjukkan apa Boleh yang cikgu. ada dekat dalam ni? Silakan cikgu. Okey. Tunjuk satu contoh untuk Uh, GeoGebra. Jadi ini adalah okay. paparan aplikasi GeoGebra. Wah. Ya. Inilah yang saya katakan kertas graf tadi. Senang okay, sangat. Antara ini. contohnya, kita <laughs> boleh ambil uh, untuk titik. Okey. Kalau kita letak titik dekat sini. E, Okey. Dan okay. terus dia bagi tahu titik uh, koordinat, koordinat bagi titik itu oh. iaitu satu, empat. Wish. Okey. Kalau lah okay. kita nak buat uh, poligon contohnya, kita ada titik A. Kemudian kita boleh sambung dengan titik B kemudian kita sambung titik C contohnya okey dan wow. kemudian kita sambung balik dalam titik A kita boleh dapat uh, panjang uh, jarak dan sebagainya kita boleh dapat di sini wah hebatnya cikgu ya yeah. okey okey uh, selain daripada itu kita juga boleh dapatkan uh, apa dia uh, graf eh okey uh, contoh ha, graf macam tadi graf kuadratik x2 tambah 3x tolak 6 ha contohlah saya buat okey ha nampak ha, tak nampak dah ayo. ada graf warna hijau kat situ okey oh okey okay. ha eh kat mana tadi ha jadi kita nampaklah ada uh, graf yang kita boleh uh, bina daripada uh, aplikasi GeoGebra ini. Menarik oh. kan? Menarik juga. Maksudnya tadi Kerja rumah Chris, memang kita boleh guna Jojobra lah, cikgu. Betul boleh. tak? Boleh. Okay. Apa masalahnya? Mungkin cikgu nak bagi satu lagi contoh. Okay. Untuk satu graf okay. kuadratik. Saya bagi satu lagi okay. contoh. Okey, contoh. Saya bagi uh, X, X kuasa 2. Okey, sebab kuadratik kan, cikgu? Sebab ha -ha. ada kuasa 2. Okey. Okay. Saya tukar kejap. Negatif. Uh, oh, negatif. X kuasa 2. Baiklah tambah 3x tolak 5. Ah. Okey, okay. macam mana graf dia? So, macam mana graf dia? Kat mana graf dia? Okey. Oh, kat bawah tu. Nampak tak? Kalau dekat sini ada uh, warna merah, jadi dia adalah graf yang warna merah. Kalau warna Ooh. biru, dia adalah graf yang warna biru. Kejap, ya, cikgu. Naikkan sikit. Ha, kita dapat wow. nampak dua graf dekat sini berdasarkan warna-warna yang ada pada a okay. uh, panduan di sebelah kiri itu. Wow, menarik sangat guna aplikasi ni. Betul? Baiklah, itu dia aplikasi GeoGebra. Mm -hmm. Baiklah Cegu, sebelum kita teruskan lagi, mm -hmm. apa kata kita berehat sebentar? Boleh? Boleh, tak ada masalah. Okey, murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana, kembali lagi bersama Cegu Hadi di slot mendengar atas di TV KPM. TV KPM Hai semua anda sedang menonton slot mendengar atas bersama saya Chris MJ untuk mata pelajaran matematik tingkatan 4 bersama Cikgu Hadi. Baiklah Cikgu. Ya, untuk saya. segmen seterusnya, apakah mm -mm. fokus kita Cikgu? Baik, untuk segmen seterusnya, uh, saya harap murid-murid yang berada di dalam Google Meet dan okay. juga murid-murid yang menonton uh, rancangan ini sekarang boleh bersedia dengan uh, telefon pintar dan oh. juga buku teks. Okey telefon okay. pintar, telefon pintar dan juga buku teks. Sebab sekejap lagi kita akan membuat eksplorasi GeoGebra ini okay. menggunakan apli, uh, menggunakan buku teks dan juga kita perlu imbas kod QR yang terdapat pada buku teks itu. Okey, semua sudah sedia? Sedia, cikgu. Okey, jadi kalau semua sudah sedia, kita boleh tengok rangsangan minda 1. Okey. Okey, rangsangan minda 1 ni kita boleh dapat dalam uh, buku teks pada halaman 2 halaman 2 okey jadi dekat dalam rangsangan minda 1 ini tujuannya adalah untuk mengenal pasti dan menerangkan ciri-ciri ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah okey jadi a ha, cikgu pun nak imbas menggunakan a uh, peranti cikgu yang lain okey hmm murid-murid yang sedang menonton boleh imbas eh boleh imbas. Okey. Okey, so kalau kita imbas kod QR ini, ah dia keluar app GeoGebra. Ya, dia akan sampai ke satu aplikasi oh. Ah. GeoGebra. Ah nampak. Ha, ah, rasanya murid-murid yang sedang menonton rancangan ini pun dah mula membuat imbasan. Okey. Baik. Apa yang kita perlu buat? Ha, ah, kalau dalam rancangan Minda 1 itu, ya, eh, dalam rancangan Minda 1 itu kita ada ah uh, a b c d e f g ada tujuh ya okay. ada ada 7 soalan dekat situ ada tujuh ungkapan yang ada di situ Baiklah. baik kita masukkan ungkapan kita yang pertama okey cuba kita masukkan ungkapan yang pertama okay. saya buat contoh x. dulu x kuasa 2 tambah 4x tambah 4x tambah 1 Wah, macam okay. tu je cikgu. Okey, kita tekan Wah, dan dah kemudian, dapat kemudian ya. Okay. Ha, ah, cikgu dah dapat ni. Cikgu dah dapat ni x kuasa 2 tambah 4 x tambah 1. Baik. Sekarang kita nampak bentuk graf. Okey. Okay. Ha, kita nampak bentuk graf macam mana? Ah sama ada adakah ia graf kuadratik ni? Ya betul, dia buat graf kuadratik. Ya, okay. kalau tengok gambar kartun yang cikgu buat dekat tepi tu, okey. <laughs> jadi, <laughs> boleh uh, isikan jawapan pada bentuk graf tu. okay. Sama ada graf minimum, uh, graf minimum macam ni eh. Tapi uh, kita kadang-kadang bagi tahu graf minimum ni graf senyum. Ah, uh, okey. ataupun graf maksimum, graf kuadratik maksimum. Uh, ini kadang-kadang kita sebut dia graf masam. Okey. Uh, siapa yang nampak Uh, Koordinat titik paling rendah atau paling tinggi dalam graf ini? Ah, siapa yang boleh jawab? Ah, okay. Video? siapa nak jawab? Boleh angkat tangan? Siapa, siapa yang siapa nak, jawab? dulu? Uh, ah, okay. saya nampak Farizah dulu. Okay, Farizah, silakan. Jawapannya negatif 2, negatif 5. Negatif 2, negatif 5. Ke negatif 2, negatif 3? Ha. Okey. Betul cikgu, negatif 2 negatif 3. Maafkan saya. Yeah, ya, negatif 2 negatif 3. Okey. Oh. Betul. Sebab kalau kita tengok graf ni, ya titik yang paling rendah dia adalah negatif 2 negatif 3. Tiga. Oh. Baik, Chris, okay. boleh tolong cikgu? Boleh cikgu. Boleh bagi mat, uh, apa, gambar senyum ah. untuk uh, Farizah pada papan ganjaran. Okey. Ah, terima kasih. Okey. Okey, sementara oh, Chris, Chris okay. lekatkan di situ. Alright. Ah, uh, boleh boleh masuk kepada soalan yang seterusnya, soalan B. Soalan B. Okey, kita masukkan soalan B ialah okay. x okey, x kuasa 2 tolak 1. Okey. Okey. Ha. Ha jangan lupa nak tekan enter eh. Yeah, ya, dia akan bagi graf yang warna lain. Kalau macam saya sekarang ni, ha. dia bagi graf warna biru. Kan? Dia bagi graf warna biru. Jadi, nampak dekat situ graf warna biru tu apa bentuk dia? Ha, adakah dia bentuk graf minimum atau graf maksimum? Hmm. Okey, siapa yang nak jawab? Ha. anak murid cikgu, siapa yang nak jawab? Siapa nak jawab? Soalan B. Okey, boleh angkat tangan. Oh, tengah usyum tengah usyum fokus tu ni. Tengah fokus tu, tengah fokus. Okey. <laughs> okay. okay. Nampaknya Chris pun uh, masuk dalam aplikasi yang sama ya? Eh? Ya, yeah, betul. Okey, kalau Chris nak bagi jawapan? Okey, untuk bentuk graf, hmm. saya rasa yang ni graf senyum kan? Graf, Jadi, graf minimum. Minimum, betul. Okey. Okay. Kemudian, titik yang paling rendah kalau Hai. kita ada... Okey, saya rasa untuk titik ni saya nak minta kawan-kawan sekelas saya. Boleh tak boleh, juga? Boleh, boleh, boleh. Okay. Siapa nak tolong Abang Siapa Chris? Nak... Untuk soalan B. Boleh angkat tangan. Cepat. Siapa cepat? Siapa nak? Okey. Najwa. Silakan. Najwa. Silakan. Jawapannya kosong negatif satu. Betul. Kosong negatif satu. Sifar negatif satu ya. Eh? Kosong. Sifar negatif oh, satu. Sifar negatif satu. Okey. Betul? Betul. Okey. Jadi dia pun dapat ganjaran kan? Betul. Yes. Okey. Kita Uh, cuba buat soalan yang lain sekarang ni Apa kata kalau kita buat soalan D Soalan kan? D Soalan D Cuba okay. kita tengok soalan D Dia minta 5X 5X Tambah 4 Tambah 4 Okey, Kita tekan okay. enter ha, 5X tambah 4 Kalau dekat eh, saya ni warna yang merah Yang ni lain ni bentuk dia Ya yeah. hmm. ha, Warna merah Okey, sekejap ya. Saya cuba tutup yang lain. Baiklah. Okey, murid-murid di rumah hmm. boleh ikut sekali ya. Eh. Hmm. Guna aplikasi GeoGebra. Okey, warna okay. merah ni. Warna merah. Ha. Adakah ia graf kuadratik? Hmm. Okey, baik. Kita tengok dulu bentuk graf. Bentuk graf macam mana yang dapat? Hmm. Okey. Farizah, nampak Naim. Cikgu bagi Naim dulu ya. Okey, Naim, okay, silakan. Naim. Silakan Naim. Macam mana bentuk graf? Uh, graf tu dia menunjuk tak ada titik maksimum dengan titik minimum. Okey, boleh tak nak so, Naim tunjuk the... dekat kamera Naim punya jawapan? Apa yang Naim dah eksplorasi? Oh, tak nampak. Oh, tak nampak jelas sangat. Okey, okey, okay, okay. Mungkin. tak apa. Ah, ah, tu. Nampak garis lurus. Hmm. Okey, bagus Naim. Jadi, Bentuk graf ini adalah graf garis lurus okay. dan tiada koordinat titik paling rendah atau paling tinggi. Betul. Baiklah dalam rangsangan minda satu ini ada lagi soalan-soalan lain. Ya. Jadi kita harap murid-murid yang sedang menonton akan mencuba untuk menjawab soalan-soalan ini menggunakan aplikasi GeoGebra. Okey, baiklah cikgu. Sebelum itu kita lupa nak bagi ganjaran untuk Naim betul? Ah ha, betul untuk Naim. Okey. Naim pun dapat satu smiley face. Haah. -ha. Okey, baiklah cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan rumusan apa yang telah kita pelajari dalam segmen yang ni cikgu. Silakan. Okey, dalam segmen ini kita dapat uh, rumuskan bahawa uh, sekiranya kuasa tertinggi adalah uh, kuasa tertinggi bagi x okay. adalah kuasa 2, maka kita akan dapat bentuk graf kuadratik sama hmm. ada graf minimum ataupun graf maksimum. Maksimum okey mm -hmm. okay, baiklah. Okey seterusnya kita nak buat apa cikgu? Set isi isi jadual eh. Ah ha, kita isi jadual. Nampaknya tadi kita mencuba yang positif kan? Ya. Yeah. Apa kata kalau kita cuba yang negatif? Okey. Ha, kita jom. cuba yang F tu? F eh. Alright. Hmm. Okey, F. Apa soalan F tu ya? Soalan F negatif Negatif -2 2 x x kuasa 2 kuasa 2 Tambah... tambah 4x 4x Okey, kita tekan enter. Enter. Wah. Saya dapat graf macam roket ni. Oh. Okey. Kejap okay, sekejap ya. Ha. Graf saya yang berwarna jingga ini. Dapat tak semua? Dapat? Okey, ha, siapa yang boleh tunjukkan jawapan? Ke semua tunjukkan jawapan pada kamera. Okey, nampak ada abang Kris pun dah dapat jawapan. Ha. Ha. Okey. Jadi ini kita sebut sebagai graf apa? Graf kuadratik. Graf kuadratik. <laughs> Betul ya? tak, cikgu? Betul, graf ha. kuadratik. Ha, Adakah ini graf minimum atau graf maksimum? Oh, okey. Okay. Bentuk dia macam mana? Okay. Apa yang masih belum jawab? Cikgu rasa Aisyah belum Aisyah. jawab. Aisyah. Aisyah belum lagi. Ha, Aisyah. Aisyah. <laughs> ini adalah graf? Graf maksimum. Ini adalah graf maksimum. Kalau ini adalah graf maksimum, mesti dia ada titik yang paling tinggi. Kan? Okey, berapakah titik yeah. yang paling tinggi itu, Aisyah? Satu dan dua. Satu dua, okay. Kalau koordinat satu kita dua. sebut satu dua. Okey, jadi koordinat titik maksimum adalah satu dua. Betul, oh, betul. Yes, tanya Aisyah. Baiklah cikgu. Okey, sebelum kita teruskan dengan rangsangan minda seterusnya, apa kata hmm. kita berehat sebentar cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okey, tanya kepada murid-murid yang telah mencuba jawab soalan tapi kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana, kembali lagi ke slot Menengah Atas, Dire TV KPM. Hai semua, anda sedang menonton Slot Mendengar Atas bersama saya, Chris MG untuk mata pelajaran matematik tingkatan 4 bersama Cikgu Hadi dan rakan-rakan saya di Google Meet. Hai semua. Okey, semua dah sedia tak untuk kelas hari ini? Kalau dah sedia, boleh tunjukkan thumbs up. Baiklah, Cikgu. Untuk segmen seterusnya, apakah fokus kita, Cikgu? Silakan. Baik. Uh, terima kasih, Chris. Baik, untuk segmen ini, ya. untuk segmen ini, kita akan melihat uh, fungsi dan persamaan kuadratik dengan GeoGebra lagi sekali okay. tetapi kita fokus kepada macam mana kita nak lihat nilai a, nilai b dan nilai c di dalam uh, uh, GeoGebra ha, nilai a, nilai b dan nilai c macam mana kalau berlakunya perubahan nilai a, nilai b atau nilai c dalam GeoGebra ini. Okey. Ha, baik. Jadi semua perlu bersedia dengan buku teks dan juga uh, peranti anda sama ada telefon pintar dan sebagainya okey okay, untuk kita, scan QR code kan ia, kita kena imbas okay. QR yang ada baik kita teruskan chris okey baiklah cikgu silakan okey dalam rangsangan minda 4 ya murid-murid uh, boleh rujuk dalam buku teks pada halaman 7 ya okay. dalam rangsangan minda 4 ni kita akan mengenal pasti dan memerihalkan hubungan antara nilai a ...dengan bentuk graf bagi suatu fungsi kuadratik. Baik, oh, okay, okay. A, arahan jelas di situ iaitu gerakkan slider perlahan-lahan... ...ke kiri dan ke kanan, perhatikan bentuk graf, kemudian lakarkan... ...sekurang-kurangnya dua graf bagi nilai A positif dan dua graf... ...bagi nilai A negatif. Hmm. Baik, ha, yang ini adalah kod QR yang perlu diimbas okay. oleh murid-murid untuk kita lihat uh, apakah aktiviti yang ada pada GeoGebra ni. Okey, bersedia Chris? Sedia cikgu dah. Okey, kalau dekat peranti saya ni saya kena tekan uh, kamera. Okey. Okey, kemudian saya akan Imbas. uh, buat imbasan ah. Ah, dan terus dipautkan kepada satu web page di situ. Ah. Okay, saya tekan dan nampaknya akan terus masuk ke aplikasi GeoGebra. Wow. Sebenarnya perkara-perkara ini telah pun ada dekat dalam kita punya buku teks. Okey, mudah sangat. Ah, mudah okay. sangat. Baik. Ha. Sekarang ni dah sampai dekat satu uh, paparan yeah. yang mana ada graf kuadratik sekejap ya. Yeah. Graf kuadratik. Dan kita ada warna merah tu nama dia uh, slider. Slider. Ha. baik. Okay. Sekarang ni graf kuadratik ini. Uh, ditetapkan pada nilai A sama dengan 5. Kita gerakkan slider ini perlahan-lahan ke sebelah kiri. Ah, uh, kalau sekarang saya dapat nilainya adalah 1. Okey. Okey. Jadi graf yang terhasil adalah graf minimum. Graf minimum. Ah, uh, masih lagi graf minimum. Okey. So saya tunjuk eh. kita ada slider dekat sini. Kita gerakkan kalau tadi dari nilai 5, kita gerakkan perlahan-lahan dan kita nampak graf tu seakan-akan mengembang. Oh. Ah. Cikgu oh. yang ni untuk soalan berapa cikgu? Ha? Soalan ni rasanya uh, minda 4. Oh halaman muka surat 7 eh? Ya betul. Oh, okay, okay. Halaman 7. Okey. Apa kata kalau kita gerakkan lagi ke sebelah kiri lagi sehingga nilainya menjadi negatif. Wah. Graf saya dah jadi terbalik ni. Oh. Graf saya dah jadi kat bawah dah ni. Dah jadi graf minimum. Eh? Ya, dah jadi graf maksimum. Maksimum, maksimum. Ha, dah jadi graf maksimum. Okey, okay. jadi mereka yang sedang menonton ni boleh cuba ha, imbas kod QR. Kemudian boleh sama-sama kita sertai aktiviti ini. Ha, makin kita gerakkan, kita akan nampak perubahan pada graf. Okey. Oh, okey, okey. Faham juga. Ha, dapat tak? E dapat dapat slide tu slider dia okey a okay. uh, cikgu nak tanya a uh, murid-murid cikgu yang dekat dalam Google Meet okey apakah satu kesimpulan yang dapat awak buat daripada aktiviti ini apa yang maklumat yang awak dapat daripada aktiviti ini hmm siapa nak bantu cikgu oh, oh cepat weesh. Naim nampak cepat eh <laughs> tak maaf Aisyah Aisyah sekejap lagi ah eh. Aisyah sekejap lagi Naim apa maklumat yang awak dapat jika nilai A lebih besar daripada kosong, graf akan membentuk titik minimum. Mm -hmm. jika nilai A lebih kecil daripada kosong, mm -hmm. graf akan membentuk titik maksimum. Betul. lah. Jika uh, graf, uh, bagi graf fx sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c, iaitu graf kuadratik, yang mana A tak boleh sama dengan kosong, okay. tak boleh sama dengan sifar. Ada terdapat dua bentuk graf iaitu sekiranya nilai A lebih besar daripada sifar, so kita akan dapat graf minimum. Okey. Dan sekiranya A lebih kecil daripada sifar, kita akan dapat graf maksimum. Ah, ha. Jadi... Kesimpulan Naim betul lah, Cikgu. Naim betul. Oh. Okey, bagi dua lah, Chris. Bagi dua. Bagi banyak sikit. Wah, wow, okey, okey. Dan saya Baik rasa dah. saya nak bagi juga... Uh, ...pelekat untuk ketua kelas kita hari ini. Siapa ketua kelas kita ketua hari ini? Ketua kelas ni? kita hari ini, Chris MJ. Oh, Chris yeah. MJ. <laughs> so, Chris dapat. boleh tampal sendirilah... Okay, ...berapa dapat. pelekat yang nak. Dapat dah. satu lah. <laughs> satu cukup lah. Baik. Okey, masih kasih, Ah, Kita right. teruskan dengan... ...Rangsangan Minda 8. Okey, baiklah. Rangsangan Minda 8 ni... ...murid-murid boleh perolehi... ...daripada buku teks kita juga juga. Okey. Dalam halaman 12. Halaman 12. Okey. Di sini kita akan a mengenal pasti kesan perubahan nilai B terhadap fungsi kuadratik. Kita tengok apa pula yang berlaku kalau kita ubah nilai B. Tadi Okey. kita dah ubah nilai A. Baik. Betul. Ah. Apa ni? Aktiviti ni telah disediakan di dalam buku teks. Jadi apa yang perlu kita buat hanya kita imbas sahaja kod QR yang ada. Okey. Imbas semua. Okey, okay. semua sedia untuk imbas? Okey. Okey, cikgu pun. Imbas kod QR. Okey, dah. Dan dia akan sampaikan kita kepada satu uh, paparan a uh, GeoGebra. Ya. Uh, yang mana dalam paparan GeoGebra ini, ah uh, ini cikgu punya. Ya. Yeah. Okey. Eh, uh. ah Okay, ini cikgu punya paparan GeoGebra. Baiklah. Nah, ini ah, saya punya, punya, punya. Betul kan cikgu? Teruskan saja, terus imbas saja. Ah. Terus okey. Okey. Ada nampak slider tak? Nampak cikgu. Ah. Slider untuk B. Yes. Yeah, sli Tadi slider ah. untuk nilai A, sekarang slider okay. untuk nilai B. Okay. Jadi kita gerakkan slider itu. Eh, kita gerakkan slider itu. Okey, ha, boleh gerakkan ke kiri dan juga ke kanan. Ha? Uh, kita nampak apa yang berubah? Adakah uh, bentuk graf berubah ataupun perkara lain yang berubah? Ha. Ha. Siapa nak bantu cikgu? Okey, saya bagi clue dulu. Oh, ada clue. Garisan okay. yang tengah-tengah tu, -tengah Chris Ya, yeah. eh, dan juga murid-murid cikgu, namanya adalah paksi simetri. Paksi simetri. Okey, catatan nota eh, nama dia paksi simetri. Okey, kalau kita gerak-gerakkan slider tu, apakah perubahan yang berlaku? Boleh hmm. tak kalau cikgu nak bagi peluang dekat Aisyah jawab? Sebab okay. tadi Aisyah dah angkat tangan serentak dengan Naim tadi kan? Okey, Aisyah apa? Uh, yang berubah ialah kedudukan paksi simetri. Ya, yeah, betul. Kedudukan paksi simetri akan berubah sekiranya nilai B berubah. Uh, selama ini kita buktikan melalui kertas graf kita buat uh, persamaan kemudian kita plot baru kita dapat pak uh, simetri Betul. dan sebagainya okay. tetapi dengan menggunakan aplikasi GeoGebra dan juga kod QR yang telah disediakan di dalam buku teks kita boleh terus Uh, menggerak-gerakkan slider sahaja hmm. untuk mendapatkan maklumat yang baru. Ah okey faham faham. Jadi Aisyah betul lah tadi kan jawapan betul. dia? Betul. Aisyah betul. Okey dapat satu kedua cikgu. Bagi. Satu. Satu. Okey hebat okay. Aisyah. Betul. Jadi nilai B ini uh, akan menentukan paksi simetri. Okey. Jadi jadi bukan. jika nilai B meningkat, paksi uh -huh. simetri akan ke kanan ke ke kiri? Ah ya. Yeah. Soalan yang bagus Chris. Baik, kita okay. boleh lihat sekarang. Oh, oh kat sini. Okey, baiklah. Dia ada dua situasi. Okey. Situasi yang pertama adalah jika A lebih besar daripada sifar, hmm. kalau nilai B lebih besar daripada sifar, maka paksi simetri akan berada di sebelah kiri paksi kiri. Y. Okey. Kalau nilai B lebih kecil daripada sifar, maka paksi simetri akan berada di sebelah kanan paksi Y. Okey, faham. Dan jika nilai B adalah sifar, maka paksi simetri adalah di tengah-tengah iaitu pada paksi Y. Hmm, ha. okay. Itu untuk graf minimum. Baik. Macam mana pula kalau graf maksimum iaitu nilai A lebih kecil daripada sifar. Kita nampak sekarang sekiranya A lebih kecil daripada sifar, sekiranya B positif. Ah, ha, saya sebut B positif eh. B positif. B positif B lebih besar daripada okay. sifar maka paksi simetri akan berada di sebelah kanan. Nampak kalau tadi ini kiri, yang ini jadi kanan. Ah, okey okey faham. Kalau B lebih, uh, negatif iaitu lebih kecil daripada sifar, maka paksi simetri akan berada di sebelah kiri paksi Y. Okey. Kalau B sama dengan sifar, sama juga macam tadi, maka paksi simetri akan berada di tengah-tengah iaitu pada paksi Y. Hmm. Cikgu, mm -hmm. yang ni kita kena hafal ke cikgu? Oh, okay. Okey, Yang ini sebenarnya ada cara yang uh, nampak kita boleh memudahkan ah kita boleh mudahkan untuk kita faham. Ada. Ada, ada. cara. Ada. Cuba tanya okay. uh, antara murid yang berempat ni, ada tak cara untuk bagi mudah faham uh, uh, konsep yang ini? Siapa, siapa boleh siapa kongsi kan? cuba. Hai, uh, semua takut cikgu. Uh, ha, semua mungkin, takut ni. Mungkin cikgu pilih lah. Saya pilih uh, <laughs> semua yang, pun nak yang tak paling tunduk eh, lah, kita pilih Farizah. Ah, uh, Farizah. Farizah. Okey. Silakan Fariza. Silakan Fariza. Ya, cikgu. Ha. Macam mana kalau nilai A dengan B sama-sama positif? Paksi simetri oh, akan berada di mana? Paksi Y. Paksi Y. Tak, kalau uh, paksi uh, nilai A positif, nilai B positif, jadi paksi simetri akan berada di sebelah kiri atau kanan? Kiri. Kiri. Okey, kalau tengok pula dekat bawah. Pasti A negatif, sorry, nilai A negatif, nilai B negatif, okay, nilai Nanti. A negatif, nilai B negatif, pasti simetri akan berada di sebelah, di sebelah. Pasti simetri akan berada di sebelah kanan. Eh, cuba tengok betul. Kiri lah. Kiri juga lah, Fariza. Oh. Okey tak apa. Ini mungkin kali pertama. Belajar. Okay, jadi belajar jadi apa yang cikgu boleh kongsikan dekat sini ha. sekiranya nilai A dan B sama-sama positif okay. paksi simetri sebelah kiri. Faham? Kalau nilai A dan B sama-sama negatif paksi A sebelah eh, sorry paksi simetri di sebelah kiri. Maknanya kalau sama-sama positif atau sama-sama negatif untuk nilai A dan B maka paksi simetri akan berada di sebelah kiri. Ah, uh, okay. uh, kalau dia tak sama, dia akan di sebelah kanan. Kalau nilai B itu sama dengan kosong, dia di tengah-tengah. Okey, cikgu. Yeah. Apa kata kita bagi Fariza lagi satu peluang untuk jawab soalan? Boleh tak? Boleh. Okey, Fariza. Fariza. Uh, macam mana apakah kesan nilai B sekiranya uh, sorry, apakah kesan pada paksi simetri sekiranya nilai B adalah sifar? Kalau nilai B itu sifar, apa jadi pada paksi simetri? Paksi simetri akan berada ha. di paksi 1. Alhamdulillah, betul. Ha. Ye, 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 okay, lah. Bagi tiga terus untuk Fariza. Tiga? Tiga Fuh. terus. Okey, satu. Okey, baiklah cikgu. Hmm. Baik, kalau dalam uh, fungsi kuadratik, kita ada nilai A, nilai okay. B dan satu lagi kita panggil nilai apa? Okey, siapa nak cuba? Ha, ha. Nilai apa? C. Siapa yang jawab tu? Okey, bagi semua. Semua jawab C, <laughs> betul? Kita ada nilai A, <laughs> nilai B dan nilai C. Saya pun jawab juga, C. Oh, C, C. Okey, Chris ah, okay. pun yeah. CRISPR jawab. Chris pun okay, okay. kita bagi juga. Baik. Okay. Kalau macam tu, kita terus dengan rangsangan minda 9. Di mana dalam rangsangan minda 9 ni, kita akan uh, melihat, eh, kita akan mengenal pasti kesan perubahan nilai C terhadap graf fungsi kuadratik fx sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c. Baik, untuk rasangan minda 9 ini, murid-murid boleh lihat buku teks pada halaman 13. Baiklah. Okey, ah boleh tengok gambar ni. Kemudian pada halaman 13. Okey, dan baik kita ah kita imbas lagi. Okey. Kita imbas. Dah cikgu. Aa, mana saya punya kamera? Okey, <laughs> okay, kita imbas lagi. Nampak tak? Sekejap ya. Okey. Ah, dia akan bawa kita kepada satu pautan GeoGebra yang lain. Zaman Chris belajar dulu dah ada ke yang ni? Dah. ini. Dah aplikasi GeoGebra ni. Waktu zaman Oh, zaman Chris. Ha. Ah. Oh, zaman Chris tak ada lah, cikgu. Tak ada lagi Lalu ya. Dulu kena kita kena lukis uh, manual. -hmm. -mm. Graf manual. Ah. Okey. Jadi okay. sekarang ni cikgu dah sampai dekat satu GeoGebra sekejap ya saya kena ke bawahkan dulu. Chris okay. Dah sampai ya? Dah sampai cikgu. Ha ah, uh -uh, saya punya ni. Ah uh, saya saya dapat dapat uh, graf, yang ni graf minimum. Okey, graf okay. minimum. Ya. Yeah. Okey, saya pun ada graf minimum ini sekarang. Jadi sekarang kita ada satu slider dekat bawah tu. Ya. Yeah. Jadi kita gerakkan slider itu ke kanan, ke kanan dan ke kiri. Ke kanan okay. dan ke kiri. Nampak apa yang berubah sekarang apabila kita gerakkan slider itu? Kemana slider sekarang adalah menunjukkan nilai C. Oh. Adakah bentuk graf berubah? Bentuk sama je tu. Bentuk sama. Adakah paksi simetri berubah? Tak. Tak. Jadi yang berubah sekarang apa dia? Siapa boleh jawab? Ah, okey. Ah ya Aisyah, silakan. Uh, pintasan UI. Pintasan Y. Nampak ya? Graf itu memintas pada nilai-nilai yang berbeza. Betul. Untuk Aisyah bagi satu plekat. Okey. Okey. Harap-harapnya rakan-rakan uh, yang sedang menonton ini juga... ...sama-sama uh, dengan kita. Yeah. Uh, untuk melihat aplikasi ini. Baik. Uh, kita, kalau kita gerakkan semakin tinggi... ...apa yang akan berlaku kepada nilai C? Kalau kita gerak semakin tinggi, adakah... Uh, pintasan semakin di atas atau semakin di bawah? Okey, Aisyah, uh, Aisyah lagi. Ya? Kalau nilai C hmm. semakin tinggi, graf akan makin ke atas atau makin ke bawah? Makin ke atas. Makin ke atas, bagus Aisyah. Hari ini Aisyah cukup Hebat. pantas sekali. Okay. Baiklah, uh, nilai C akan menentukan kedudukan pintasan Pak Y. Ya. Okey. Jadi nilai C ini menentukan kedudukan pintasan paksi Y. Jadi bagi graf kuadratik, ya, eh, graf fungsi kuadratik, ya, eh, kedudukan paksi eh, kedudukan pintasan Y bagi satu graf fungsi kuadratik akan ditentukan oleh nilai C. Okey, kalau oh. kita nampak sini, inilah dia pintasan paksi Y. Ah, ha, ini adalah pintasan paksi, paksi Y. y. Okey, jadi tadi jawapan Aisyah betul kan, cikgu? Betul. Okey, jadi dia dapat ganjaran. Betul, silakan. Okey. Baiklah, la cikgu. Ya. Yeah. Kita pun tadi dah ekspla okay. kita dah teroka a uh, nilai A, nilai, nilai B, B dan sekarang kita dah sampai dekat nilai C. Nilai C. Okey hmm. untuk graf kuadratik menggunakan GeoGebra. Betul. Okey, baiklah la cikgu. Apa kata kita berehat sebentar boleh, boleh tak dulu? Boleh. Boleh, tak ada masalah. Okey, kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali lagi ke slot menengah atas untuk matematik tingkatan 4. Hai semua, anda sedang menonton slot menengah atas untuk mata pelajaran matematik tingkatan 4 dengan topik kita hari ini iaitu fungsi dan persamaan kuadratik dengan GeoGebra. Dan saya bersama Cikgu Hadi dan juga rakan-rakan di Google Meet hari ini. Hai semua! Okey, nampaknya semua pun dah sedia, semua dah semangat. Cikgu, untuk segmen seterusnya, apakah fokus kita? Cikgu? Silakan. Baik, uh, untuk segmen ini, seterusnya kita akan... Uh bagi uji minda kepada murid-murid ha. kita okay. aa, dan soalan-soalan uji minda ni juga akan uh, kita lihat uh, apakah yang kita dah belajar tadi uh, dan juga apakah kesannya kepada soalan-soalan yang kita akan tanya uh, untuk uh, pentaksiran bilik darjah oh, ataupun okay. pentaksiran pada uh, pertengahan tahun dan sebagainya faham okey semua dah sedia ke ni dah sedia saja cikgu aa jadi boleh kena, tak kita kena tengok papan eh? ganjaran tu siapa yang uh, banyak dan siapa yang sikit sekarang? Uh, banyak ni Aisyah lah cikgu. Aisyah, Aisyah, banyak Aisyah. eh. Satu, dua, tiga, dah, enam dah. Enam. Ah, uh, yang yang Najwa sikit Najwa tu. dan Chris. Najwa dan Chris Ah, uh, okay. uh, sikit. Saya, kita bagi peluang kepada Najwa lagi. Uh, Najwa kena uh, tambahkan uh, lagi perekat yeah. tu. So, jadi namanya Najwa uh, <laughs> okay. kena, uh, okay. dah, kena cepat sikit angkat tangan kali okay. ni. Baik. ...kita pergi kepada soalan Uji Minda. Baiklah. Okey, sekarang cikgu ada dua graf. Kita cikgu okay. ada dua graf. Bagi setiap graf fungsi kuadratik... Uh, ...fx sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c di bawah... ...nyatakan julat bagi nilai a... ...dan nyatakan sama ada graf tersebut mempunyai titik maksimum... ...atau titik minimum. Okey, perhatikan betul-betul soalan-soalan ini. Ya. Yeah. Uh, pertama... Cikgu nak nyatakan julat dan yang seterusnya adakah dia mempunyai titik minimum ataupun titik maksimum. Siapa yang nak cuba selesaikan? Ha, Najwa, Najwa. Najwa. Betul, Najwa. Laju sangat. Silakan Najwa. Okey. lebih besar daripada 0. Uh -huh, untuk soalan A eh. Ha, Okey. Dan titik minimum. Okey, uh, boleh jawab untuk B terus. A lebih kecil daripada sifar uh -huh. dan mempunyai titik maksimum. Yeah, nampaknya Najwa tadi dah memberikan kita empat jawapan. Jadi Chris bagi empat pelekat terus uh. iaitu untuk soal, soalan A okay. graf ini adalah mempunyai julat A lebih besar daripada sifar yang mana kita mempunyai titik minimum dan untuk soalan B A lebih kecil daripada sifar yang mana mempunyai titik maksimum. Okey, tanya nak jual. Ha, nampaknya nak jual dah sama banyak dengan kawan lain. Kita yeah, tengok pula. Ha, nampaknya uh, Farizah dengan Farizah. Naim. Naim kena kejar pula sekarang ni. Okey. Baik kita tengok soalan yang kedua. Okey. Rajah di atas menunjukkan dua graf fungsi kuadratik. Uh, okay. Y sama dengan Fx dan Y sama dengan Gx. Okey, y sama dengan Fx kat sini adalah yang ...garisan warna merah jambu ini. Ya. Dan Y sama dengan JS adalah garisan yang berwarna ungu. Ataupun mungkin ada yang nampak biru. Hmm. Yang dilukis pada paksi yang sama. Okay, jadi sekarang kita nampak ada yang uh, kembang sikit... ...ada yang uh, runcing sikit. Nyatakan julat nilai P. Okay. Nilai Dan berikan justifikasi anda. Okey. Okey, cuba perhatikan betul-betul. Siapa Baiklah. yang boleh jawab soalan ni? Okey, siapa nak jawab angkat tangan? Wah, nampaknya Farizah dengan Naim. Oish. Okey, siapa dulu? Farizah dulu, Farizah dulu. Okey. Farizah dulu, Farizah dulu. Kita tengok Farizah punya jawapan. Okey, Farizah silakan. 0 lebih kecil daripada P lebih kecil daripada 3. Maksud awak P berada di antara 0 dan 3. Okey, yes. betul. Apakah justifikasi awak? Sebab bukaan bagi graf GX adalah lebih lebar, maka P lebih kecil daripada 3. Bagi grafik bentuk bagi grafik berbentuk hmm, minimum, ha? P lebih besar daripada sifar. Oleh itu, sifar lebih kecil daripada P lebih kecil daripada 3. Okey, betul. Kalau kita lihat sekarang ni justifikasi yang diberi oleh Fariza tu betul. Okey, kita bagi 3 terus. 3? Bagi Farizah 3 terus. Okey, okey. Banyak yang dia jawab tadi itu. Okey, inilah dia apa yang Farizah kabarkan kepada kita tadi iaitu uh, julat. Julat bagi nilai P uh, di sini. P okay. adalah di antara sifar dan 3. Maksudnya, dia mesti lebih besar daripada sifar tetapi mesti lebih kecil daripada 3. Hmm. Uh, sebab graf FX, dia lebih uh, runcing. Bukaannya lebih kecil berbanding dengan graf gx okey bermakna graf gx ini dia nilainya lebih kecil daripada 3 sebab semakin kecil nilai a bukaannya semakin besar, besar. ini yang telah kita buat dalam eksplorasi menggunakan geogebra tadi okey okey oleh sebab bukaan bagi graf gx ini yang yang di luar ini adalah lebih lebar maka p lebih kecil daripada 3 bagi graf uh, bentuk minimum ini p lebih besar pada kosong. jadi untuk itu 0 lebih kecil daripada p lebih kecil daripada ah, p ke. Okay, jadi betul lah jawapan Fariza tadi betul jawapan Fariza okay, tadi hebat semua okay. kita bagi tepukan yang gemuruh kepada murid-murid uh, di Google Meet tapi cikgu boleh tak kongsikan uh, prestasi keseluruhan murid-murid hmm. kita untuk kelas hari ini okey prestasi keseluruhan uh, nak saya baca dari host ke Uh, tak perlu je cikgu. Okey Keseluruhan. keseluruhan. Okey Ha ah, kita nampak Najwa ada banyak dekat situ, hmm. Uh, Aisyah banyak. Uish, nampaknya semua murid hari ini dapat memberikan kerjasama dan juga dapat uh, memberikan jawapan-jawapan yang baik serta uh, apa nak kata? Mereka sangat dap, da mereka dapat belajar dengan baik hari ini. Hmm, Okey. Uh, dan mungkin saya nak bagi peluang kepada Naim nak lah, cikgu. Mm -hmm. Mungkin Naim nak kongsikan apa yang Naim telah belajar untuk kelas hari ini. Silakan mm -hmm. Naim. Silakan Naim. Uh, apa yang saya belajar hari ini adalah nilai A, nilai B dan nilai C itu dia akan bergantunglah kepada mm. bentuk graf tu. Jadi ah. kalau bentuk graf tu lebih macam D titik maksimum, A lebih kecil daripada sifar. Okey, oh, terima kasih okay. Naim. Jadi, betul, betul tak cikgu rumusan betul, yang Naim? Naim uh, kata nilai A, nilai hmm. B dan nilai C akan memberi uh, gambaran ataupun yeah. akan diterjemahkan di dalam graf tu daripada fungsi yang kita bentuk. Okay. Jadi, boleh bagi Naim dua. dua. Betul. Okey, dah okay. kejar dah. Ah, dah kejar. Okey, baiklah cikgu hmm. dan saya ingin hmm. nak tanya cikgu kan. Hmm. Bagaimanakah murid-murid di rumah dan juga untuk murid-murid di Google Meet dapatkan bahan tambahan untuk topik kita hari ini cikgu? Okey, untuk uh, kalau nak dapatkan bahan tambahan, ya, boleh diperoleh dalam oh. portal The 5 KPM. Portal The 5 Banyak Baik. bahan tambahan dekat situ eh. okay. untuk murid-murid uh, buat latihan ataupun buat ulang kaji, ya ataupun tambah lagi kefahaman mereka apa yang mereka belajar di kelas. Baiklah dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Hadi yes, dan juga Cikgu Azliana selaku juru bahasa isyarat untuk episod kita kali ini dan sekian daripada saya Chris MJ kita akan jumpa lagi hanya di Direk TV KPM. Bye semua.